Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, pertamanya pagi ini tuan-tuan dan puan, siapa yang dapat mendengarkan suara saya, berikan komen, insya-Allah. Kita lihat di situ sama ada ianya dapat berfungsi dengan baik ataupun tidak, insya-Allah. Apa khabar pagi ini? Sabtu 11 hari bulan Julai. Kita teruskan. Kehidupan kini dah semakin menghampiri kemenangan COVID-19 ini. Ramai telah mula lupa tentang COVID-19. Telah kembali kesibukan yang lama. Mesyuarat juga telah mula gairah untuk bersemuka. Apapun, kita terus kekal dalam perjuangan membentuk norma baru yang mana kita akan lebih kerap menggunakan teknologi, insya-Allah, lebih selesa menggunakan teknologi ini untuk kita bersemuka di dalam talian dan kita berinteraksi, insya-Allah. Moga-moga ianya masih lagi mendapatkan, walaupun tidak sama, namun begitu agendanya, hasratnya, niat akhirnya, pertemuan, mesyuarat, program yang di dalam talian ini masih lagi mampu mencapai apa yang sebenarnya yang kita inginkan. InsyaAllah. Alhamdulillah. Pagi ini kita nak sembang-sembang tentang beberapa mungkin tips. Kalau boleh komen, dapat dengar dengan baik atau tidak. Topik kita dapat lihat ke tidak. Di atas sana saya letakkan bina repo dalam talian. Bagaimana kita nak ingin tingkatkan repo dalam talian? Sebenarnya ianya sama sahaja dengan apa yang berlaku di luar sana ketika kita bersemuka. Begitu juga dengan aktiviti dalam talian. Okey, tips yang pertama, terus pergi. Yang pertama adalah pastikan ianya dalam setting kita lakukan ini harusnya dapat didengar dengan baik. Tuan puan, siapa juga yang sedang menonton, bantu saya. Adakah dapat didengar dengan baik suara saya? Itu tip yang pertama. Kita kena pastikan kita punya setting videonya dan juga audionya dapat didengar dengan baik. Bantu saya. Dapat dengar? Ada tekan like di situ, terima kasih. Mungkin juga itu adalah menyatakan bahawa dapat dengar dengan baik. Tips yang pertama itu, tuan-tuan puan-puan, adalah dapat dengar dengan jelas dan baik. Jadinya dapatkan alatan, mungkin bantuan daripada mic ataupun saya menggunakan internal mic yang sedia ada dalam komputer ini. Terkadang boleh sahaja menggunakan, alhamdulillah jelas molek doktor. Balang kita bila kapan waktu sempat ke Lambo Cafe, insya-Allah. Lambo Cafe. Hari ni buka kan? Pagi ni? Sabtu? Pasti saja buka. InsyaAllah. Lambo Cafe. Itu yang pertama. Tips yang pertama adalah pastikan kita punya
suara dapat didengar, internet yang baik insya-Allah. Dan saya suka kalau ada pertemuan dengan secara dalam online ini. Tips yang kedua adalah agenda yang jelas. Kerana waktu ini penggunaan data, penggunaan internet ini cukup kritikal. Jadi sekiranya kita mempunyai suatu yang sangat penting untuk dibincangkan, jelas suaranya, tips yang pertama. Lepas itu jelas juga apa agendanya. 1, 2, 3, 4. Seperti mana yang pernah saya kongsikan dalam tips mesyuarat, kendalikan mesyuarat dengan caranya. Kan? Agenda yang jelas. Seterusnya, tips yang ketiga tuan-tuan perempuan, yang ketiga adalah encourage. Macam mana kita encourage participation daripada orang yang berada dalam pertemuan kita. Kita sentiasa, kalau orang itu tidak mahu berbicara, maka kita boleh, dalam mesyuarat kan kita nampak nama-namanya, boleh sebut nama-nama mereka ini untuk encourage lagi mereka berbicara. Okey? Encourage mereka. Galakkan, dorong mereka untuk terus bertanya soalan. Kita sapa mereka dan contohnya dalam mesyuarat itu, Syahri ada apa-apa soalan kan, apa nak tanya, disebut nama orang itu kan. Itu sekali agung juga dengan beberapa tips yang kalau disebut lebih kerap, tetapi jangan terlalu kerap, nanti mungkin juga dia tersinggung kalau dalam gurauan. Tapi kalau kita sentiasa sebut namanya dalam sepanjang tempoh kita berbicara itu, kita berbincang itu, mereka juga akan lebih suka, reponya akan lebih ditingkatkan insya-Allah. Terima kasih Nur Afzan, katanya baik. Dan sahabat saya Abang Roslan Awang. Yang lain sekiranya ada, saya tak pasti, ini live Facebook, kita tak nampak siapa yang sedang menonton kecuali mereka berikan komen. Silakan komen dan boleh saja kita berinteraksi secara komen dan saya bacakan komen anda tuan-tuan perempuan dan kita respon. Okey, itu yang ketiga. Yang keempat, banyak hari ini, berapa ada? Kita boleh ada banyak, 5, 6, 4. Yang keempat apa agaknya? Apa lagi? Dalam membina repo ini, suara ataupun dapat dengari sudah. Yang kedua adalah agendanya jelas. Yang ketiga adalah bagaimana kita encourage mereka tu untuk participate dalam kita punya perbincangan, tak adalah duduk diam saja. Dan okey, satu lagi adalah elakkan perbincangan lain dalam suatu mesyuarat. Maksudnya dalam mesyuarat online itu ada, kita boleh menggunakan chat, tapi kita buat pula chat yang berasingan. Kita chat berdua dengan kawan kita sedangkan pengusi sedang bercakap dan sebagainya. Itu elakkan. Itu kita elakkan. Mungkin ada yang beberapa perkara penting kita boleh private chat. Namun begitu, fokus kepada apa perbincangan itu lebih utama. Kan? Alhamdulillah. Itu yang keempat. Yang kelima apa lagi yang kita boleh kongsikan di sini? Tuan-tuan perempuan boleh juga berikan komen di situ. Apa agaknya tips yang mungkin tuan puan akan gunakan ataupun kaedah yang tuan puan akan gunakan untuk pastikan suatu perbincangan dalam online ini, dalam talian ini dapat berlaku dengan begitu efisien dan juga mempunyai repo yang tinggi. Kita berbicara tentang repo ni, effective communication. Effective communication. Di tengah-tengah antara effective communication tu, untuk mendapatkan effective communication itu ada repo.
Tanpa repo, tidak ada perkataan effective communication. There is no such thing. Kenapa pula cakap orang putih ni, kan? Tidak ada repo, maka tidak ada effective communication. Itu simple saja. Alright? Okay. Seterusnya, kita boleh juga menggunakan perbualan yang agak perlahan dan jelas. Jangan terlalu laju yang menyebabkan sekiranya talian internet tak berapa nak elok, suara kita akan tersekat, maka kejelasan lantunan suara satu persatu perlahan itu memudahkan orang yang mendengarnya dapat menangkapnya dengan baik, insya-Allah. Itu seterusnya. Tips apa lagi yang kita mau? Dah berapa tadi kita bagi? 6, 4 ke 5? 5 insya-Allah. Dan kalau kita nak selitkan NLP dalam itu, kita juga boleh perhatikan apakah lenggok bahasa VAK yang mereka gunakan. Anggota dalam mesyuarat, anggota dalam mesyuarat itu, dalam mesyuarat online ini, gunakan VAK-nya. Bagaimana, dan santuni mereka itu dengan kosakata yang mereka gunakan itu akan menyebabkan reponya juga akan berlaku dengan baik, insya-Allah. Tuan-tuan perempuan yang sedang menonton, kalau ada komen boleh berikan sahaja komen tuan-tuan perempuan. Apa yang anda faham tentang repo dalam talian? Bagaimana kita membentuk repo dalam talian? Kita sudah dengar bahasa mereka, bahasa VAK-nya, maka kita santuni mereka dengan menggunakan lenggok bahasa yang sesuai dengan mereka, maka ia akan tingkatkan repo. Alhamdulillah. Apa lagi? Dan mungkin juga satu lagi tips yang seterusnya adalah molek doktor, ada boat nak lalu tu. Ya, sabar. Boat nak lalu, background lawa ketika suatu 2014 berpeluang ke Dublin. Ini gambaran ini adalah gambar di Dublin. Cantik bandanya. Cik Gulai. Dublin, Ireland. Di Dublin, Ireland. Di belakang sana nampak macam ada mana? Sini nampak macam apa tu, crane lah, apalah di tepi. Cantik. Sahabat saya Engkumi, alhamdulillah pernah bergandengan pagi, selamat pagi. Santuni mereka yang berada di dalam komen juga merupakan salah satu kaedah untuk kita tingkatkan repo dalam talian. Tuan-tuan perempuan, kadang-kala orang marah kerana kita sentiasa saja menegur orang yang sedang komen. Dia nak dengarkan konten katanya. Kontennya apa? Ya, kita telah kongsikan konten itu. Ini juga berkait dengan konten. Skopkan pendengar perbincangan lebih berfokus. Betul? Bang Lang, skopkan pendengar apa yang kita nak bincang lagi ni. Sebab itu dalam perkara kedua tadi, tips kedua adalah apakah agendanya. Hari ini kita nak bincangkan beberapa tips repo dalam talian. Boleh kena saya marah. Boleh kena saya marah. Hehehe. Boleh kena. Bagaimana kita memberikan makna? Saya membacanya dan memberikan makna kepada apa Cik Gulai tulis ini. Boleh kena saya marah. Boleh kena saya marah. Boleh kena saya marah. Saya belum berjaya memberikan makna kepada perkataan-perkataan yang ditulis oleh Cik Gulai. InsyaAllah, Cik Gulai, boleh lagi komen di situ insyaAllah. Yang berkait dengan tips yang seterusnya, kita adalah
untuk seseorang itu bercakap, kalau dibenarkan untuk pengurusi mungkin main peranan ataupun orang itu sendiri mainkan peranan adalah untuk dapatkan perhatian. Dapatkan perhatian sebelum berbicara. Tadi tips yang sebelum ini adalah berbicara perlahan supaya kita dapat, orang dapat mendengarnya dengan baik. Selepas itu adalah kita harus ada cara untuk dapatkan perhatian sebelum kita sampaikan poin-poin penting kita, insya-Allah. Salah satu cara adalah nak menarik repo. Betul. Cik Gulai kata, salah satu cara untuk kita tarik repo. Ramai orang berbicara tentang repo ini. Dan tips yang keberapa tadi? Yang 8. Yang ke-8 ataupun yang ke-7 macam itu. Siapa yang lihat daripada awal mungkin komen dan komen, like, share. Alhamdulillah. Komen, like, share. Terima kasih. Terima kasih sahabat Angkumi dari Perak katanya. Abam ya. Dia selalu buat live, live ke live loof. Live. Ayat tadi. Okey, salah satu cara nak menarik depo boleh kena marah, boleh kena saya marah. Give me more. Thank you Coach Fazli. Coach Fazli ada komen. Kita tak nampak Coach Fazli. Alhamdulillah. Itu cabarannya. Dan tips ini mudah. Yang seterusnya ni ialah sebut nama orang itu. Dia berkait dengan tips yang ketiga tadi. Kita sapa dia dan juga kita jemput dia untuk berbicara. Dan kita sebut nama lebih kerap itu. Macam Angkumi, kita sebut Cik Gulai, kita sebut Abang Lan. Kita ada di awal tadi, kita ada Wan Din. Terima kasih Wan Din. Kita ada Nur Afzan. Ini nama-nama yang kita sebut ni, kita sentiasa 2-3 kali, maksudnya dalam tempoh yang kita ada itu, kita sebut beberapa nama yang kita selesa. Dan semuanya yang tampil, of course, kita sapa mereka dan sebut nama mereka. Itu tipsnya. I like you when you happy dog. Yes, Alhamdulillah. Kita sama-sama happy. Dan bila kita menyebut nama mereka, ada gangguan ke? Ada gangguan suara-suara anak di luar sana. Saya gerak dulu, maaf. Saya ada seorang pemacu. Ya, pemacu. Abang, suara abang semua masuk dalam ni. Saya Gulai. Okay, thank you. Thank you very much. Ashraf. Inilah gangguan ataupun suasana yang kita harus juga kawal. Bunyi paling disukai ialah nama sendiri. Betul? Tuan Samsul Amri, bunyi yang paling disukai ialah bunyi nama sendiri. Terima kasih Tuan Syamsul Amri. Alhamdulillah, posting di Facebook sangat baik. Sentiasa positif. Saya suka membacanya. Alhamdulillah. Kita dah ke 8, kalau tak silap saya tadi. Yang ke-8, banyak hari ni yang kita sembang-sembang je. Betul? Rejab Nasran, terima kasih. Rejab pagi tadi ada live, walaupun dia kata cakap sorang-sorang. Saya tengok live itu. Saya tengok, tapi yang dah was live lah, bukan ketika waktu live. Sebab notification tu baru saya terbaca dan sempat saya tengok. Alhamdulillah. Terbaik anak muda, insya-Allah. Dan apa lagi yang kita ingin berikan tips? Tuan-tuan dan puan ada tips tak? Bagaimana tingkatkan repo dalam online? Boleh tambah, kita perkasakan. Yang pertama tadi, kita pastikan kita dapat didengari dengan baik. Lepas itu, kita agenda yang clear. Ini agendanya, kita nak bagi tips, kita nak kongsi tips repo dalam talian. Lepas tu kita encourage orang itu untuk bersuara dalam
mesyuarat tersebut, kita elakkan ada chat-chat yang kecil yang berasingan. Kita cakap perlahan. Cakap perlahan itu untuk dapat didengari dengan baik. Kita perhatikan lenggok bahasa VAK-nya. Kita juga boleh dapatkan perhatian sebelum kita menyatakan sesuatu. Itu yang antara lainnya. Ada satu lagi adalah kita sebut nama. Kita sebut nama Rejab, Hayati. Terima kasih. IT kita Hayati MY. Selamat pagi. Pagi. Ya, alhamdulillah. Rejab, Samsul. Kita sebut nama. Lepas itu lebih kerap dan berterima kasih. Leading question. Kemahiran bertanya leading question. Kemahiran bertanya leading question juga baik untuk lead kepada. Dan bagaimana untuk lead? Bagaimana untuk lead itu harus kita pelajari juga untuk kita. Sebelum itu kita kena ada dia punya skill lah MPL. Dia kena match, dia kena pace and then the lead. Alhamdulillah, Samsul. Tuan Samsul Amri. Match, pace, lead. MPL. Itu Malaysian Football, MFL kan? MFL. MPL. Kita match dulu dan bila kita dah betul-betul rapport dengan baik, kita pace and then lead. Once kita lead, then kita boleh lead the whole program tu lah, kan? Okay, alright. Match, pace, and lead. Good. Dan rapport adalah about influence. Bagaimana mereka boleh influence seseorang yang lain. Itu sebenarnya. Tapi kita nak cerita pasal dalam talian. Bagaimana dia juga boleh menggunakan dalam talian masih mampu untuk mempengaruhi, influence orang untuk tadi. Dan satu lagi dalam online yang the best tip yang saya suka adalah video terbuka. Video-video masing-masing tu kan yang ada dalam mesyuarat itu, galakkan mereka buka video masing-masing. Jangan ketika waktu hanya untuk ambil gambar saja. Dan ada orang yang memang agak reluctant untuk buka kameranya, hanya mendengar kalau dia mendengar, kan. Apapun kita terus buat engagement, kita galakkan supaya mereka membuka video tersebut dan supaya mereka dapat lihat, kita pun dapat lihat wajah keceriaan mereka sangat ceria ataupun bagaimana. Dan begitu juga dengan kita. Mereka dapat lihat wajah kita, kita juga dapat lihat wajah mereka di dalam skrin tersebut. Dan akhir sekali apa? Kita cek, kita buat rumusan itu dan kita semak semula kefahaman orang-orang yang berada dalam talian tadi, dalam mesyuarat dalam talian tadi. Okay, ini tips yang panjang, ada banyak kita buat. Dan berbanding kepada yang 3 yang perkara yang saya sebut dalam cara itu, yang ini adalah untuk, dan ada satu kongsian yang saya buat di dalam YouTube channel juga adalah berkaitan dengan 5 perkara yang kita perlu ada untuk, yang tips yang kita perlu jaga ataupun kita perlu perhatikan untuk persediaan video ini. Cara kita duduk, frame kita, bagaimana kita melihat kamera, kan, pencahayaan dan sebagainya. Itu juga adalah setting up yang mula-mula yang penting. Dia prior to that, yang 10 ini, yang kita berbicara tentang 10 ini adalah tips-tips bagaimana kita terus buat rapport yang baik, insya-Allah. Nak masuk pasar dah ni, okey? Tips terbaik, insya-Allah. Alhamdulillah.
Nak masuk pasar, teruskan. Boleh juga lazimi mengguna bahasa Arab setinggi. Wow, saya masih ingin terus belajar. Teruskan. Beli barangan keperluan masing-masing. Tuan Samsul kita nak masuk pasar, pastikan jarak sentiasa dikawal. Ini ayatnya adalah jaga ataupun kawalan kendiri. InsyaAllah, kawalan kendiri. Terima kasih, Saudara Samsul. Dan kita rumuskan, tuan-tuan puan-puan, sekali lagi, siapa yang baru menonton, kita tadi bincangkan 10 kalau tak silap, 10 perkara yang kita boleh gunakan untuk tingkatkan rapport dalam talian. Yang pertama, pastikan ianya dapat didengar. Kita punya setting itu tadi, suara kita dapat didengar dengan jelas. Orang akan lebih selesa untuk mendengarkan apa juga buah fikiran kita di dalam talian itu. Yang kedua adalah agenda yang jelas. Agenda itu jelas. Yang ketiga adalah bagaimana kita encouragement. Kita bagi encourage untuk orang itu participate. Kita tanya soalan, kita sapa beberapa orang. Tanya soalan sama ada mereka ada soalan ke tidak. Yang keempat adalah tuan-tuan perempuan elakkan untuk kita ada perbualan kecil. Jadi sama macam mesyuarat yang bersemuka juga, kadang-kadang ada 2-3 orang mesyuarat kecil yang lain. Bagaimana kita dapatkan perhatian itu, kita elakkan, insyaAllah. Itu etika juga, itu tipsnya. Dan seterusnya adalah cakap perlahan supaya orang dapat dengar dengan baik. Ini kita ada barrier yang berbeza. Kalau kita bersemuka kita direct. Ini ada komputer dan sebagainya, ada gangguan-gangguan lain yang juga akan mengganggu. Sebab itu tips yang ada berkaitan tadi itu adalah antara lainnya adalah untuk dapatkan perhatian sebelum kita menyatakan sesuatu point. Kita dengar lenggok bahasa VAK-nya dan kita santuni mengikut VAK yang kita ada. Seterusnya kita sebut nama mereka, kita sebut nama Syamsul Amri, kita sebut nama Rajab, kita sebut nama orang-orang yang berada di dalam mesyuarat kita. Hayati, yang saya sebut ni Cik Gula, Engkumi, siapa lagi yang berada di atas yang komen yang saya nampak, Abang Roslan, beberapa orang kita yang kita tahu mereka ada dalam kita punya mesyuarat tersebut. Kita sapa dan sebut nama mereka. Dan tips yang seterusnya adalah visualize ataupun buka video masing-masing. Kita boleh nampak orang-orang tersebut, sahabat-sahabat kita semua itu. Dan akhir sekali kita buat satu rumusan dan kita semak sama ada kefahaman yang jelas tentang perkara yang kita telah bincangkan. InsyaAllah sekiranya ada sesuatu soalan, kita berikan seminit 2 sebelum 30 minit kita akan berhenti, insyaAllah. Kalau ada soalan dalam satu minit, tuan-tuan perempuan boleh bertanya. InsyaAllah pukul 2.30 saya akan kembali ke Facebook Live untuk sesi Anda Berhak Hebat bersama pelajar-pelajar diploma dan juga STEM UMT, tetapi ianya terbuka juga di Facebook. Maka tuan-tuan perempuan, siapa juga, di mana juga anda berada, boleh saja kita gunakan beberapa tips yang bakal kita kongsikan bersama untuk tujuan adik-adik di UMT, dan juga perkara ini boleh terpakai kepada siapa juga yang ingin menggunakannya. InsyaAllah. Ada soalan? Kalau tak ada soalan, kita tinggal 40 saat lagi untuk kita tamatkan 30 minit live pagi ini. InsyaAllah. Terima kasih yang sedang menonton. Teruskan. Kalau tak sempat, tengok semula video ini. InsyaAllah. Terima kasih sekali lagi. Tekan butang like, tekan butang love, share. Alhamdulillah. Semoga ada manfaatnya. Kita bertemu lagi di lain waktu, lain ketika. Jom semak, jom audit. Kalau tak ubah banyak, kita ubah sikit. InsyaAllah kita bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan.